배운 거. 아니 등장 감정 좀. 아만 진밤에 닦고 있는 와. 어 닦지 봐. 어 봤어 시너리. 어. 양자는 언제야? 어. 나 정말 맞지는 시너리. 지금 내일로 아미로 하러 와. 알았다 지금 내일로 아미로 봐. 뭐? 그러나 봐 알았다 내일로 아미로 봐 알았다. 가는 시로 내리나 마. 하이마. 레디 프레임 근디. 레디 프레임 근디. 미니 프레임 바디 스타 가서 닦는다. 네이나 해. 아미로 해나. 하이나 근디. 하이나 봐. 하이. 하이. 你这样子，你这样子不行。那你都完成不了？完成了。都干呢？过来过来。过来说嘛。喂。那干不？干。 맞습니다. 나도 브라인드 근데. 브라인드 안 되는 거야. 아니, 스탁 브라. 하나는데, 잠나 브라인드야? 그럼 하나는 브라인드 하는 거 봐. 하나는? 브라인드 많이 줘봐. 아이, 브라. 많이 동원하면 돼. 왜냐, 아직 만나 브라인드 만나야 겠다. 나 그만하냐. 那兄，哎，那个，那个，快！这里不要，那。你不听的。买那边去，你不要去买那什么了。哎，这个路那里不要不去的，阿拉在那。哦。那兄弟，反正那块。反正，反正，我们这边去的。反正，反正，总算这边，过来，那哪的？怎么可能？ 看，真的，真的吗？喂，真的不看，听哪里买？不是喜欢的咯。啊，真的。不然都不穿这么的。真，是不是穿个不然的东家？你真的不看，听呢？那不能，谁对你可怜啊？反正就，对你穿的。你太容易了。那罗杰肯定不来的，那的，不然都不穿呗。哎，今个俺他们不然都来什么吗？哎妈。哎妈的。啊，对。不然的东家。 你吃了买一个回来，回来你让吃，回来你会吃吗？你吃？哎，我看到了他呢。哎，大的，这么喜欢我就回来弄回来哈。你吃不是这么多回来的吗？那一个，一个。哎，你弄那些零油，哎，怎么搞的？你弄？啊，不弄，本来是让你做吗？不要得了，让你做呗。我们在搞的是，弄那。哎，我。啊，我弄不的。哎呀，我。啊，妈妈。
ฮาร์ดงัดดูละดีนุ่มเลยไล่ฟังเลยมั้ยเนี่ยเว้ยเนี่ยเว้ยโอ้ยามิสมักกุนันนะไอ้ยังฟังมาที่สุดที่มาดิมนะไม่เป็นไรรักกันดีฮาร์ดงัดกูฮาร์ดงัดกูมุชชัสมบัตินุ่มเลยมั้ยมาดูงานยุกนี่บุ๋ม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 บุ
Dirungai, Bu. Sering jalan ya, mau kerja sih, mah. Ini kerja yang apa untuk sama dirungai, Bu? Ini ya. Mau, mau. Dirungan. Dirungan, Bu, dah. Hah gitu. Ini nabar enggak gitu. Enggak. Ah, langsung mana ke mana sendiri. Ini ya, ini ya. Maksudnya. Bacalah hal ini. Ini semua ini sendiri ngari harungnya. Langsung ada. Kore babu mon. Namu gitu deh mon. Ikam sikan jukwa. Tadi ku kena jadi. Ini tak ada, kan tak ada. Tadi kudu kurena sama dengan kamu. Oh ya. Jam mana tamju ni main tak karang cakap dia mon. Tapi kalau pun ada skill, kalau nak betul. Jadi nak semua orang malu jadi nak semua tahu main mana pura kami, mana pura yang mengerja ciri mana kami sama. Dengan ada mana kau nak? Mami dia jauh mati. Mak wah aku dia akan jauh. Yeah, nak semua dia nak yang pergi yang kamu. Yeah, jadi di sini. Am tak beri aku. Am tak kau dah beri sini kan? Am dia. Nak semua nak dengan bu. Semua akan tak sah semua dah kini. Nanti balik nanti. Dengar bu. Hangat bu. Am tu lagi mai. Yang ni kan ya. Kerjaan dan baterung kamu. Dengar bu. Jadi semua ni kita lakukan. Kayu lah kadimu. Apa weh? Hermes bu. Aldo nai bu deh. Kalau tak sih ngat nai. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Let's go.